Datuk dan Pertua, Yang Berhormat Kubang Pasu telah membangkitkan isu mengenai lori-lori kontena dari Thailand Selatan yang tiada insurans untuk diberikan kelonggaran pergerakan bagi menghantar kontena ke depo kontena dalam kawasan perindustrian Bukit Kayu Hitam. Memang benar, peraturan semasa sejak tahun 1994 hanya membenarkan kemasukan lori-lori ini untuk jarak 2 km sahaja ke dalam Malaysia tanpa memerlukan insurans kenderaan motor Malaysia. Namun, perkembangan pembangunan kawasan sekitar telah menyaksikan terdapat depo kontena termasuk di kawasan perindustrian Bukit Kayu Hitam ini telah terletak melebihi jarak 2 km asal yang dibenarkan. Dalam hal ini, Kementerian Pengangkutan amat memandang serius perkara ini, terutamanya aspek keselamatan dan perlindungan rakyat tempatan di kawasan perumahan terlibat dan pengguna jalan raya yang lain. Masalah besar akan timbul sekiranya tidak tanduk pemandu lori Thailand yang memasuki kawasan perumahan menyebabkan kemalangan sehingga menyebabkan kecederaan dan kehilangan nyawa. Oleh demikian, Kementerian Pengangkutan akan mengkaji dengan lebih terperinci perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kubang Pasu sama ada terdapat kesesuaian untuk kita menimbangkan permohonan ini dan atau kaedah-kaedah lain yang boleh kita laksanakan memandangkan perkara ini akan melibatkan tindakan timbal balik atau reciprocal action daripada pihak Thailand. Kesan kepada syarikat-syarikat tempatan dan aspek keselamatan kepada orang ramai. Sebarang langkah penyelesaian atau kaedah penambahbaikan akan dibuat secara holistik dan seimbang demi kepentingan semua pihak.